Boleh jadilah perempuan ini jodoh awak. Boleh jadi saja. Tidak semestinya begitu. Nah, kadang-kadang kita terlalu teringat sangat kat dia. Nah, maka kejam mata nampak. Kejam mata nampak. Dan kadang-kadang tak kenal pun dia. Cuma hati ni duduk sibuk, susah hati ingat bila nak kahwin, bila nak kahwin. Kejam mata nampak selalulah.